pasukan Rusila FC muncul juara selepas mencatatkan kemenangan 3 gol tanpa balas ke atas Bandar Marang FC dalam perlawanan akhir kejohanan bola sepak piala Yang Amat Berhormat Adun Lu Rendang di Padang Majlis Daerah Marang. Menteri Besar Terengganu merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lu Rendang, Dr. Ahmad Samsudi Mokhtar turun padang bagi merasmikan kejohanan dan menonton perlawanan sengit di antara dua pasukan tersebut. Rusila FC turut membawa pulang medal serta hadiah wang tunai sebanyak RM4,000 sebagai juara kejohanan itu. Manakala Muhammad Hafizan Talib yang memegang jersey bernombor 8 dari Rusila FC telah dipilih sebagai pemain terbaik dalam perlawanan akhir tersebut.